Okay, geng, so sekarang ni dah selamat sampai di kereta, di parking. Hai, agak penat ya, naik bukit ni. Bising purau datai, geng. Bising purau datai. Mungkin ni trip lain ya, sebab banyak resort juga dekat sini. Tu dia, peminat-peminat. Okay, so okay. Kita berpisah di tu aja lah, okay? Okay. Tengok, ilah kita bertemu baru-baru. Okay, alright. Okay. Okay, jemput berjalan, yuk. Oh. Tengok, orang terima aku tinggal aja belakang. Okay, Sifu, ilah okay. Bertemu baru. Okay. Okay, bye-bye. Okay, safe journey, okay? Jumpa lagi. Okay, ilah kita bertemu baru. Kapitan. Oh, Kapitan. Okay, ilah kita bertemu baru, okay? Yes, yes. Samsung. Okay. Takut ku tadi review dia tadi. Oke. Nengok ke guys. Bersama nenek Boy Dongang Channel. Dapat ini boy. Dapat boy. And on the way balik ke Miri. Selalu orang. Kamu sudah ngetuk dah. Bye. Bye, Yos. Ayos namanya. Tiga puluh empat kilometer. Jamnya? Enggak. Pergi ke belakang, geng. Okay, geng. So ini ialah pasar Murum, Simpang Murum. So sekarang ni kita nak pergi cari kita makan. Nak isi anak perut. Okay, jom. Okay, geng. Makan. Wih, food court lah ni. Ini food court lah, geng. Oi, Rosi Alam. Rupa-rupanya berjumpa dengan Rosi Alam kat sini. Eh, Mudung Abun. Tengokkan Sipu kita punya kedai tadi. Bertemu baru kita, Non halal 88 ke sana, geng. So, geng. Saya pilih nasi goreng daun ubi, Ini saya pilih dekat Mudung Abun Kitchen ya. Okay, kami dia tau, geng. Udah tahu tempoh berbuat berbayar. Okay, nak awak lagi. Okay. Mi goreng. Apa? Dah laju perahu sih kau. Okay, geng. Di sini. Di sini kita order nasi goreng daun ubi. So, makan. Okay, geng. So, sekarang ni kita bergerak balik Dah kita selesai makan dekat Simpang Murum. So, jom. Wah, nama beli nenek. Ya. Oh, limau. Limau Simpang Murum. Simpang Murum. Nenek tau ke tak? Bagaimana tu tadi? Buat sikup. Buat puak. Buat puak. Simpang Murum. Oh, nyak ya boleh. Tengah tua. Sungai Asap. Sungai Asap. Tentu ya, tante nikik ngai ngetu ya, murut. Nah, udah letong apa ya nikik.
Hujan. Simpang Pakun. Oh. Simpang Pakun. Sehingga ya beranau-beranau na berasa ai ka. Kita kena punya kau punya kenangan kau. Nyampam sama macam sampai ke Simpang Pakun guys. Nah, kau melalui kecamatan saya klub kenyok. Nanti kita akan teruskan perjalanan kita ke Miri. Androneo. So guys, so sekarang saya ketemu Simpangmu eh. Kita nak stop ke sini dulu. Jom. Nampak macam sedap. So, kita nak minum-minum dulu, geng. Lato-lato, geng. Lato-lato, itu pandai main lato-lato. Ha, makan bread, geng. Sebab tadi dekat simpang asap simpang murung kita dah makan. So ini untuk kita kenyangkan perut saja, geng. Empuhau guys, empuhau buat cermin. Okey, so sekarang ni kita dah minum-minum. Sekarang ni kita bergerak balik, geng. Non stop. So jom. Tindo, guys. Oh, di sini ada jual peralatan. Benda-benda macam ni. Okay, geng. So sekarang ni kita dah selesai dekat tamu . Saya tak beli apa-apa sebab saya tak makan sayur. So saya tak tahu nak beli apa. Sebab selalunya sayur-sayur ni mak saya yang beli. Saya cuma bagi duit je. Tapi itulah saya tak tahu kan. So tak apalah. Tangan kosong je. Tujuh setengah yang kita ni tahu. Kasih ada film. Kita ikut tanmu ya, enggak hari ini. Sepupu. Ini tiga, dah lama. Dia dah banyak kita. Thank you.
atau siwa gitu kan? Okay guys, so sekarang ni saya dah sampai dekat Esplanade eh. So saya di sini bersama Apai Boy. Oh, Ine Boy. Ah, terima kasih ha udah numpang. Enang buai. So, saya akhiri konten saya di sini. Bah, Nenek, ilo kita bertemu baru. So, jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share kepada mana-mana yang sapa saya. Hanya Tuhan yang mampu membalas jasa kamu. So, bye-bye guys.